الاستفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح عارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. سبحانه لواته Ya. Ngaji duk buat apa? Oh, tu. Betul tu bakal kasih badat dah. Mari ngaji dah. Esok-esok. Kata musannab rahimahullahu ta'ala. Sekat mana ada bawah ni? Kena tulis mula situ wasakah. PM Madi. Kita nak ngaji nak ipa'i dah. Walismu al-marfu'u al-mazkuru qablahu fa'iluhu waktu fa'i. Allazi lam yuzkar ma'ahu fa'iluhu. Hak tak sebutkan nak fa'i dia. وإن كان الفعل ماديا ثم أوله وكسر وقبل آخره وإن كان مضارعا وَإِنْ كَانَ مُضَارِعًا ذُمَّ أَوَّلُهُ وَفُتِحَ. Mana kucing tu? Mana ada jangkrik masuklah ni. Ngaruk dah. Dan ngaruk ni tak tua dah. Wa futiha. Ma qabla akhirihi. Wa huwa ala kismaini. Meja bira ke? Meja bira. Benar tak? Zahirin. Wa mutmarin. Sudah. Dulu kita ngaji dah PMAD ni kalau kita nak buat bina majhul. Apa makna bina majhul? Kita buat dia tu kerana fa'i kita buat. Bila kita hazah fa'i, maka fa'i tu kena tukar rupa. Lepas tu ambil maf'ul tu mari letak tempat fa'i tu.
jadi rofok pada tempat fa'il tu. Kalau fa'il madi musanna ghayat dah dulu supaya ta'ala. Kita nak buat fa'il madi, nak bina majhul kena baca qutila dumma awwalu wa kusira ma qabl akhiri. Hak tu masalah fa'il madi. Wa in kana mudari'an. Dulu kita buat for apa, for jawab ke apa, syarat dah, syarat mahzub dah, takdir lagu mana, iza arata ke apa mah, iza arata ma'rifata kaifiyati taghyiri sigati al-fi'li. Lepas tu enak ma ana naibil fa'ili fa aqulu laka, gitu dah, fa aqulu laka in kana, gitu dah. Maknanya takdir fa aqulu laka fihi tafsilun, nah gitulah dia kena kata gitu. Ada padanya pada kaifi atau pada taghyir sirah tu tafsil kena huraikan ya, bukan sudah sangat sodok jawab eh. Ya kena takdir for fa fa in kana tu maknanya takdir tu ai fa fihi. Yang ni fa aqulu laka, salah kata kita. Fa aqulu laka fihi tafsilun. Maknanya kita dah. Tafsilun, lepas tu badan pada tafsilnya in kana tu badan pada tafsil. Padanya pada taghyiri sab fihi khabar muqaddah tafsilun mutara makhad, sabit padanya pada mengubah kaifiat weh, pada mengubah sirah fa'il serta naib fa'il tu tafsilun huraian. Ada cakap pe yang perlu hurai lagi, cakap pe yang dihuraikan dia kena hurai tambah lagi. Maknanya nak jawab sepatah tak sudah, ya kena tafsil tu be, kena hurai tu be. Mana tafsilnya ni, ingkanan fa'lu madiyan dumma awaluhu. Hak tu dulu. Wa kusira ma qabla akhiri. Wa ingkana mudari'an. Ha ni, atop kepada ingkanan fa'lu dulu. Wow ni, atop kepada ingkanan fa'lu dulu. Wa ingkana, dan jika adalah iyo, iyo an fa'lu. Jika adalah fa'il itu, fa'il mana? Fa'il yang kita nak, nak, nak bina dia serta naik fa'il tu lah. Al-fa'lu alladhi urida. Haa tu. Al-fa'lu al-mazkur. Tak boleh mazkur. Ayah pula. Jika adalah fa'il itu, fa'il mana? Fa'il yang dikandaki hak kita nak buat naik fa'il tu. Kalau kira tu kena dulu takdir lagu mana ikanan fa'lu. Alladhi urida taghyiruhu makna ibil fa'ili. Pun ni spoil tu kak. Dan jika adalah ia-ia fa'il tu, fa'il mana? Alladhi urida. Fa'il yang dikandak. Taghyiruhu. Dikandak mengubahnya, dikandak akan mengubahnya, mengubah fa'il tu. Ma'ana ibil fa'ili serta naib fa'il. Fa'il itu, kalau adalah fa'il itu, fa'il yang dikandaki, urida, yang telah dikandaki mengubah akannya, akan alladhi akan fa'il. Mengubah serta naib fa'il dia atau han kada fa'il tu han pada dome serta naib fa'il. Fa'il kita nak ubah tu, kalau fa'il tu mudhari'an jadi fa'lu ni dome jadi kana tu dah dome mustatir, isim dia dome mustatir takdir huwa kira-kira dah, maka huwa rajab pada ni, salah tak gitu.
Jika adalah ia fa'il yang dikehendaki mengubahnya setelah fa'il itu, mudari'an, fa'lan mudari'an. Kalau fa'il itu fa'il mudari', ikutlah atas sulasi ke fa'il mudari' bagi fa'il sulasi mujarrad ke sulasi mazid ke rubai ke, tak kira. Kalau fa'il tu fa'il mudari', supaya kalau kita kata qatala dulu, fa'il mudari' ya apa? Yaqtulu. Kalau fataha fa'il mudari' dia yaftahu. Ha tu kalau mudari'. Kalau tu in qata atau kita kata ni nak akrama, mudari' dia apa? Yukrimu. Ha tu, tapi misal musanna comel benar, depan lagi. Misal yang ya isyarat. Ha tu. Ha tu akrama yukrimu. Dah raja yudah riju kita kata. Dah rajatan. Ini ahok ni rubai. Rubai mujarrad. Akhirlah. Dan jika adalah PA itu PA mudarat, apa kita nak buat? Jawab dia. Jawab bagi in. In syarat. Dumma nascaya. Jika adalah PA itu PA mudarat, nascaya didomohkan. Dumma. Didomohkan awaluhu. Akal awal baginya, awal daripadanya, daripada PA. Hudome rojok klik kepada domain yang ada di kanan tu. Kena kepada PA ni. Jika adalah ia PA tu, PA mudarat, nascaya didomok akan awannya, awan bagi PA tu. Domok awal. Domok akan huruf yang pertama. Al-awwalu, yang ni al-harful awwalu minhu. Tak boleh min, mari isyarat kata idhafah awal kepada idhafah bermakna min. Nacaya idhamu akan awalnya. Jadi akan huruf yang pertama. Hak ada huruf pertama tu daripadanya. Daripada fa'il tu. Fa'il tu banyak mana huruf pun, huruf mula-mula tu kena dhammah. Baca dhammah juga. Supa dengan fa'il madhi dulu dah. Baca dhammah juga. Dhamma awaluhu. Tapi masalah mudarat ia beza dengan madi sikit. Kerana madi itu semua PM madi, ia huruf pertama ia patah asal belakang. Kalau kita kata qatala, patah asal belakang. Akroma, huruf mula-mula patah belakang. Barik atas belakang. Ha, tu. Bila domo, nampak tukar rupa lalu. Tapi masalah PM mudarat, huruf awal ni ada juga setengah-tengah PM mudarat. Ha? Awal dia domoh dah mula-mula. Mula-mula tu domoh dah. Tak kena nanti mari domoh rak dua. Jadi domoh dah dulu pun. Ada tak? Kaya dia mudarat. Ha tu. Maka sini kita kena kait juga. Dumma awaluhu tu. Kata domoh awal tu. Domoh akan huruf awal tu. Yang ni in. Ha kait lah. Illam yahsul. Jika kata dhamma awal PM mudarat tu, jika belum hasil lagi, jika belum dapat, fihi padanya, pada awalihi, jika belum dapat pada awan dia tu dhammun, belum hasil oleh dhamma. Kalau di awal tak ada, tak ada domoh lagi, boleh domoh. Kalau awal tak ada domoh lagi, supaya dengan yaftahu. Yaftahu. Awal dia, lah ni patah. Maka berartinya tidak hasil domoh lagi. Maka kita domoh dia. Jadi yuf. Baca yuf gitu. Jika tidak, jika belum hasil, belum terdapat padanya, pada awali. Pada awal dia tu.
belum hasil oleh domah. Kalau tak hasil domah lagi. Lepas tu kalau hasil domah dah lah ke mana? Haa, tu misal. Hasil ni kena kata, fa'in hasalah fihi domun. Maka jika telah hasil, telah dapat, telah timur dah padanya pada awan dia tu boleh domah. Ada domah dah dulu. Hasil tu sebelum pada bina. Hasalah fihi domun ay qabla binaihi qablal bina. Nak kata kena? Qabla binaihi. Lil majhul. Qabla taghyib. Fa in hasala fi dhammun qabla taghyib. Maka jika telah hasil padanya oleh dhamma, hasil dah qabla taghyib sebelum diubah tu, ada dhamma dah. Kita nak ubah kala ni. Tapi belum pada kita nak ubah tu, ya hasil dhamma dah. Kita buat misal sikit apa? Fa in hasala fi dhamma qabla taghyib yani ka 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 yukrimu. Ka patu yukrimu. Ni akrama yukrimu. Ya domo dulu lagi dah teka fa'ala yuf'ilu lagi. Kawa ada domo dah. Ka yukrimu kita kata seperti yukrimu akrama madi yukrimu af'ala yuf'ilu if'alan. Akrama yukrimu ikraman, akhraja yukriju ikhrajan. Atau wazah tu, ya domoh dah. Supaya tu juga, fa'ala yufa'ilu. Ya domoh dah. Istakhraja tak payah istakhriju. Kalau fa'ala yufa'ilu. Ya domoh dah. Pak kita nak katakan, kalau ada domoh dah, masalah domoh dah tu, fa'in hasala fihi dhammun qabla ta'yid ka yukrimu, ya beka. Ala halihi. Itu. Maka gitu tak kena duk kata apa lah. Nascaya berkekallah ia. Ya buka. Nascaya kekallah ia. Jika ada telah hasil padanya domo sebelum pada diubah. Seperti yukrimu kita kata. Nascaya kekallah ia. Ia awaluhu. Awal dia tu. Kekal. Ala halihi. Kekal di atas kelakuannya. Kelakuan bagi awalihi pada asal. Kekah dia tak awal. Maka yukrimu pun duduk situ. Ni. Ni satu pendapat. Ada pendapat lagi yang jadi payuh. Seolah kata pendapat ni tak jadi berat. Seolah kata rupa tak boleh nak terima sangat. Lagi mana? Ada pendapat yang kata, hey, kalau domoh awal dulu tu domoh dah. Kalau mudarat dulu tu domoh dah. Where domoh tu? Buat domoh baru. Ini bawa tulah tak? Ha, pendapat tu jadi soalan kata. Saja jadi rupa dengan. Tu. Ipah kau kalah. Rupa tu. Moga kena duduk ada domoh dah. Dia kata weh. Jadi domoh learning ni. Domoh baru. Bukan domoh dulu. Domoh dulu tu domoh. Teka bina maklum. Domoh lah ni teka bina berjahut. Domoh baru pula. Soalan kata orang lain-lain. Nampak tu main tulah pun. Tapi pendapat ni comel. Pendapat ni. Pakar takkan duduk kira banyak. Nah, saya kekan ia awalnya. Kekan di atas kelakuan dia. Di atas kelakuan tu. Nak rakyat kata. Kalau dia domoh. Kalau orang tanya mari. Pakai kalau domoh dah lagu mana? Hawi dah situ. Kalau tak domoh lagi. Tepuk domoh. Kalau domoh dah dulu. Hawi dah itu. Dah itu. Tu. Habis itu. Nah, tadi domo akan awannya. Domo awal. Yuk talu. Macam yuk
yuf yuk hak ni yuk seratlah hak ni yu tu yudah riju yu hak ni sadah sadah tu tu dumma awwaluhu so cara pertama patu yang kedua wa futiha jawab atau pada dumma dan difathahkan, dipatohkan, dibaris ataskan dia, dibaris ataskan, dipatoh, futiha, difathahkan, dibaris atahkan, ma qabla akhirihi. Hak ni bersumpah tu juga. Tapi dua kiat eh situ. Dipatahkan akan baris. Ha, ma ni kiat-kiat mari, ma gapo ni. Awalhu nak ipa'i bagi dumma tu. Dumma tu pa'i bina wajahu, pa'i madi tu asadu mima tu. Dumma. Lepas tu awalhu nak ipa'i dia ada ni. Tengok. Wa futiha pun tengok. Dumma awalhu kan. Futiha ni. Ha, bina wajahu juga ni. Lepas tu mana nak ipa'i dia? Ma ni nak ipa'i dia. Oh, ma gapo. Ma ni orang panggil ma ising mausun. Ising mausun. Wa man wa ma wa al tusawi ma zukit. Jadi ma isim mausul mushtarak. Dihantar untuk benda yang tak berakar. Maka ma ni kita kata kalau kita nak kembali kepada isim mausul hok napok hok nas isim mausul hok mangsus hok nas bukan hok mushtarak kena kata allazi. Soalan kata kita allazi. Ma tu allazi. Menepati tu dah. Maknanya kalau kita temu ma isim mausul, soalnya kita ganti dengan al-ladhi boleh. Lepas tu bila kita ganti dengan al-ladhi, kita kena cari mausul dia. Dipatok akan barang yang Barang yang di sini kena kepada apa? Huruf. Jadi al-harful ladhi. Al-harfu. Ini mausul bagi al-ladhi. Maka al-harfu tu kita baca rofok winyato. Karena wak nak ipak yang bagi futihah. Ini tak apa lah bila jadi isim zahir dah. Adapun ma ni, ma tu isim mausun. Tuan ni tu jadi ma situ. Ya bina panggil isim mausun ni masuk lima benih. Bukan isim mu'rab dah. Lalu tu ikrab ma ni ada kena. Ma tu isim mausun. Ma beniyun ala sukuni fi mahalli raf'in. Bina atas sukun. Tetap atas bagi mati lagu ni. Tapi bertepat ropok. Jadi naibah yang bagi futihah. Tepat tu tepat ropok. Maka dipatahkan akan huruf yang. Ha, nampak mari dah lah. Al-harful ladhi. Ma tu al-harful ladhi. Dipatah akan huruf. Huruf mana? Qabla akhirihi. Huruf yang sebelum. Qabla ni zorah. Zorah gapo? Sebelum ni gak zorah apa? Zorah gapo sebelum? Hmm? Ba'du qablun zarah apa? Eh? Zarah zaman. Maka tiap-tiap zarah ni i'rab jadi mudhaf. Satu. Maka akhiri i'rab jadi mudhafu ilaih. Dan tiap-tiap zarah ia berhajat kepada muta'allaq tempat takluk dia, supah raja juga. Tempat sakut dia. Mana tempat takluk bagi qablah? Mahzub, hazah. Wajib sini. Kalau jatuh jadi silait. Maka tempat takluk dia tu hazah. Takdirnya sabata. Atau istakorro. Atau istakorro. Pilih mana-mana so. Ataupun make dua. Sabata wa istakorro. Maka sabata ni pe? Pe madi. Sabata ni tempat takluk qiblahnya. Maka pe madi mana pe dia? Pa'e dia domen mustati takdir huwa dalam sabata. Sabata dengan huwa capur jadi satu jumlah. Jumlah fa'liyah. Orang panggil satu jumlah dah. Jumlah dah. Jumlah ni i'rab jadi apa? Jumlah ni ni kira-kira jadi apa? Bukan i'rab dah. Jumlah ni jadi apa? Jumlah ni jadi silat a'id bagi ma. Ha ni jumlah ni. Jumlah ni silat a'id bagi ma. Bukan qiblah dah. Qiblah ni takluk kepada sabata yang mahzuh. Yang jadi silat a'id bagi ma'ising mausul. Kerana ising mausul
tiap-tiap isim mausul berhajat kepada silat dan a'id. Silat kena kepada jumlah jatuh lepas pada isim mausul tu. A'id tu ialah domain yang rojak ke isim mausul tu. Mana jumlah? Ni sabatahua ni jumlah. Patu mana a'id? Domain tu juga rojak klik kemar. Kira gini, dipatuhkan akan huruf yang sabit ia huruf tu. Sabit sebelum akhirnya. Tu kira gini. Jadi kau belah tak lupa pada sabatah tu. Tak lupa pada sabatah tu. Ha, sini kan Azhar. Maka jumlah silat a'id ni tidaklah mahal lah min i'rab. Tu. Habis itu dipatahkan akan baris sebelum akhir. Yang ni dipatahkan huruf, huruf yang sabitlah ia huruf itu, sabit sebelum dari akhirnya, akhir bagi pa'i. Akhiri al-fa'li. Hidome rojak klik kepada nu. Dalekan ada gapo rojak situ. Dipatahkan akan huruf yang sabit ia huruf dan tetap ia huruf. Sabit dan tetap ia sebelum daripada akhirnya. Sebelum daripada akhir bagi pa'i. Akhir pa'i huruf gapo belum pada dia kena baca patah. Belum pada akhir itu baca patah. Tu. Maka sini mana akhir bagi pa'i yuktalu? Leh. Lam ni akhir dia. Belum pada akhir huruf apa? Ta. Kali itu patah baris belum akhir. Yuktalu. Ha? Yuftahu. Tah ni dah patah dah. Fatah hayab tahu patah dah patah dah. Sini pun supaya juga. Wa futiha ma qabla akhirih. Jika tidak hasil padanya patah. Kena kira supaya tu juga. Futiha ni ai. Futiha ai illam yahsun. Fihi pi pi ma qablah akhir itu. Jika tidak hasil, jika belum hasil lah. Hak kata patah sebelum akhir tu, jika belum hasil dan terjadi padanya pada ma qablah akhir itu, belum hasil lagi oleh fathun, oleh patah. Kalau tak ada patah lagi. Illam yasun fi fathun. Patu? Supa tak ni? Fa in hasala fihi fathun, maka jika telah hasil padanya pada ma qabla akhirihi, telah hasil dah oleh patah. Patah dah ada dah. Hasala fihi fathun qabla taghyid. Taghyid sirah. Sebelum daripada diubahkan sirah dia. Hasil patah dah. Misalnya. Misal ke apa? Kayaf tahu. Mereka ni. Fataha yaftahu. Fathan. Fa'ala yaf'alu. Berarti belum pada ha tu. Tak tu patah dulu lagi dah. Kita kata. Kayaf. Tahu. Mana awak lagi mana? Dia patah dah. Kawan dia patah dah dulu. Tak apalah. Awalnya tak nak patah lagi. Kita baca. Kita baca you. Patah tak ni dah ada dah. Patah dah. Supo. Ya beku ala halihi. Nascaya kekalah iyo. Iyo ma qabla akhirihi. Tu. Kekah ala halihi. Kekah di atas kelakuannya. Kelakuan bagi ma qabla akhirihi tu. Kekah atas kelakuan tu. Pakai duduk situ. Ada pendapat pula. Oh ni, oh jadi super tak ni? Ada patah baru. Weh patah tu, patah ambil patah baru. Kok iyalah, hok kata hok baru tu. Jadi nak oyak kata ada juga. Tu ya.
pendapat tu. Kalau kita temu lelaki tak tu, jangan sekepo pendapat. Tapi pendapat tu agak jadi berat. Seolah kata, buat pening peri. Takalluf. Orang panggil. Pasal takalluf, kuasa jadi berat. Duk patah dah. Bagi duk kacau pun patah apa pula. Supaya dengan tahsilul hasil. Duk ada dah. Bagi duk kacau buai. Pasal gibuh baru. Tu. Belak dah. Pintu natal tu, hak tu siap dah. Weh pintu natal tu, ambil beg ni, boh pula. Hak baru. Lepas tu pintu natal hak mana? Hak baru kata. Aduh, hak tu lor je. Dah duduk ada-ada kacau weh apa. Pakai duduk hak tu. Habis itu. Ha, tak ada masalah. Lepas tu masalah ni tak apalah kita kecek sekali. Lepas tu patah ni yang kena kira pula. Masalah dia sikit. Kena jaga sikit. Wa futiha ma qabla akhirih. Wa futiha ma qabla akhirih. Illam yahsul fi fathun fa in hasala fi fathun. Fathun qabla tayyid. Ka yuftahu yabqa ala halihi. Patuh. Wal fathu tambah lagi. Dan bermula patah itu. Patah tu pula. Imma. Fathun. Muhaqqaqun. Fatah muhakkak. Apa fatah muhakkak? Ka? Oh, lupa tu. Ka yuktalu. Mak gitu. Imma fathun muhakkakun. Ka yuftahu. Au. Fathun muqaddarun. Patah muqaddar. Patah ini takdir-takdir saja. Dikira-kira saja. Misalnya, ka kayu kolu. Qala yaqulu. Asalnya yaqulu. Baik mudarat. Cuba tengok. Qala. Asal qala ni qawala. Baik. Yaqulu. Kembali ke asal alih tu. Asal yaqulu yuqawalu. Qawala yaqwulu. Yaqwulu. Asalnya gitu. Yaqulu. Asalnya yaqulu atau dha fa'ala yaf'ulu ka wa la yaqulu. Ini kira. Mana ni? Maka kira gimari yaqulu ni yaqyuqwal yaqulu ni kalau kita kata yaqulu ni kalau kita nak bina majhul kena kata kena. Yuqa walu. Tu yuqa walu hok ning hok asah. Tapi learning tu jadi yuqalu dah wey. Asal yuqalu tapi learning jadi yuqalu dah. Maka sini nampak-nampaknya lam ni huruf akhir. Huruf sebelum akhirnya ke apa? Alih. Pakana mati. Ha, tu tak nak baca patah. Lihat ni bina macam huruf. Jawab kata oh alih ni walaupun mati tapi kira-kira kata patah dah. Patah jadi kedih. Kerana asalnya yuqwalu. Yuqwalu. Maka masuk juga. Takut kita pergi temu. Yuqwalu lima tahun bina menjahur ni. Jahur apa? Mana duma awalu wa futiha maka belak akhir kita tahu. Duma awal patah belak akhir. Kenapa alih tak ada patah ni? Yuba'u dijual.
yuqalu dikatakan, yuba'u dijualkan. Yalah. Asaba'a baya'a yubya'u asalnya. Ini kembali asal nak ngaji sorah. Nak ngaji sorah kira cara taklin dia. Malah nak oya. Taklin ni. Haa tu. Maka bermula patah itu pula. Imma ada kalanya fathun muhaqqaqun. Ada kalanya ialah patah yang disebenarkan dia. Ditahkikkan dia. Dijelaskan. Dinyatakan dia. Patah yang dijelaskan dia. Patah yang dicerak-cerak akan dia. Patah cerak-cerak nampak. Muhaqqaq. Cerak-cerak tak patah je. Yuftahu misalnya. Tengok patah cerak-cerak. Hak ni orang panggil patah muhaqqaq. Patah yang zahir. Au fathun muqaddarun. Ataupun patah yang ditakdirkan dia. Kalau tengok zahir tak nampak. Tapi kira-kira kata ada juga. Supaya yuqalu. Ha, ni malatnya kena buat lagi. Fa inna aslahu yuqwalu. Buat gitu badalah. Cukuplah. Ha, badal dapat tu cara ubah tu kira ambil mula. Huruf ilak bermak huruf ilak. Jadi yuqwalu kira ubah ke mana? Tu. Dipindahkan mula-mula iklannya kena pindah. Naklun. Pindahkan patah gi kepada qah. Jadi yuqaulu. Yuqaulu wa mati. Tu. Maka semua kaedah tiap-tiap huruf ilat berbaris tapi iktibar dulu. Dan sebelum pada dia bagi atas aktiba sekarang maka tu kawal tu dia boleh buat dia qulu kerja mulalah aktiba dulu sekarang tu nak royak kata asalnya yuqwalu yuqwalu maka sekarang dia yuqulu tu bina majhu maka kalau kita nak misal mudah-mudah tu tak salah ha buat tamrin kalau hari nak buat tamrin ke tak buatlah misal ni nak buat misal hak zahir hak patah yang tahqiq. Patah yang muhakkak. Maka patah akan barang yang sebelum daripada akhirnya. Akhir bagi pe'i tu. Habis itu dah. Tu. Tagi kita nak buat pula. Wahuwa ala kismaini. Supa dengan pa'i juga weh. Supa dengan pa'i. Pa'i dulu ada dua bagai. Nak pa'i pun supa. Yang muka ganti ni. Mari duk ganti. Maka fa'il lahana boleh duduk siapa tu? Buat ya. Siapa tu? Tu. Cuma fa'il apa nama situ tu jadi naib fa'il ya. Dome atau isim zahir ini naib fa'il. Wa huwa dan iaitu. Jadi wa isti'nab lah ni. Qabla mudha akhir mudhafu ila akhir ra'hi mudhafu ilai. Weh tu. Wa huwa waw. Wa isti'nafiyah. Al-wawu isti'nafiyyatun. Waw isti'nafiyyah. Kita royak dah dulu. Tulis dah. Tak saya tulis lah. Waw isti'nafiyyah. Waw yang jatuh pada jawab soal yang ditakdirkan. Al-wawu an-waki'atu fi jawabi soalin muqaddarin. Hak tu kena tanya Pak Bebe. Kalau Pak baru. Dan iaitu. Ha, waw ni mari jawab. Soalan kata. Orang tanya kepada musanneh. Kam aqsamu? Kam aqsamu? Ni soalan. Berapakah bagai-bagai bagi naibil fa'ili? Ha, kita ada ibarat. Mudah. Berapakah bagai-bagai bagi naib fa'il? Hak maf'ul lagi bersama fa'ili dipanggil. Ani, tetih nak sebut. Al-maf'ul ladzi yusamma fa'iluh. Yang ni, naib fa'il. Ha, tu ulama Basrah pula. Ha, kita kata, kam aqsamu naibil fa'il. Berapa kau bagai-bagai bagi naib fa'il? Musanah jawab.
Wa huwa dan bermula iyo. Wa huwa. Jawab. Jumlah istinafiyah. Jumlah tak nak i'rab lah. Panggil jumlah istinafiyah. Tidak ada tempat i'rab dia. Maka wa ni wa istinafiyah. Jumlah tu panggil jumlah mustanafah. Atau jumlah istinafiyah. Maka kata wa huwa dan iaitu iaitu naib fa'il tu. Huwa rajak mana ni? Kalau tu ibarat huwa musannah ni kena dulu rajak kepada an maf'ulul ladzi lam yusamma fa'iluhu nu. Dan bermula iyo iyo maf'ul yang tak sebut fa'il tu. Kita kalau kita buat rengkah-rengkah boleh tak eh? Pasal musannah tak murah sadah. Dan iaitu naibul fa'ili tu. Naib fa'il. Kalau nak wis makan ibarat dia kena kata an maf'ulul ladzina raja'inu. Dan iaitu maf'ul yang tak sebut fa'il tu atau dikatakan naibul fa'ili tu, naib fa'il, pengganti fa'il. Ni ni. Ala kismaini. Ala tu takluk kepada suatu mazhab, ala harajah mutalak dia mazhab takdika inun. Atau nak bicara sikit mungqasimun. Dan iaitu naib fa'il itu adalah iyo kainun tu khobah sebenarnya. Ha, tempat takluk Allah tu masuk. Dan iaitu naib fa'il itu adalah iyo dan terbagilah iyo. Ala kismaini terbagi di atas dua bahagai. Ala raja kismaini majruh. Khobah tu kismaini tu. Khobah dengan apa? Dengan iyo. Pasal apa khobah dengan iyo? Isi tasnya. Kalau ropak-ropak dengan alih kismani. Ropak, ropak, ropak dengan dia. Kismaini. Kalau nasab pun nasab dengan dia juga. Dan iaitu terbagi di atas dua bagai. Ada dua bagai juga. Supa dengan fa'il dulu. Fa'il dulu darabtu wa darabna darabta daraba zaidun. Tu. Qama zaidun wa yaqumu zaidun wa qama zaidani wa yaqumu zaidani. Ha, tu masalah fa'il tu boleh misal dengan fa'il lazim lah. Tak ada masalah lah fa'il. Tapi masalah fa'il ni, masalah naib fa'il ni, masalah naib fa'il ni kena misal dengan fa'il mutaaddi. Nak misal dengan fa'il lazim tak boleh. Kerana fa'il lazim tidak ada maf. Maf'ulun bi. Habis situ. Dan iaitu di atas dua bagai. Mana dua bagai? Zahirin. Badal pada kismai ni. Zahirin ai kismin zahirin. Boleh kata gitu kalau kira, kalau kira mubdal minhu ke? Tapi bukan murad juga. Kismin zahirin. Qismin zahirin ay qismin fihi naibun fa'ili min al-ismi zahiri. Ana apalah. Tok guru tak ada benda-benda ya. Kismin zahirin. Mana? Kisim yang zahir. Iya, iya kisim. Padahal bukan nak kisim tu yang zahir. Mana dua bagai tu? Zahirin. Kisim yang zahir. Yang ni kismin. Satu bagai. Fihi yang ada padanya. Pada kismin tu. Naibun fa'ili. Naib fa'il. Kisim yang ada padanya pada kisim tu naib fa'il. Naib fa'il minal ismi zahid.
Han kena naik fa'il tu daripada isim zahir. Naik fa'il hok mari daripada isim zahir. Supaya masalah fa'il dulu, fa'il hok datang daripada isim zahir. Ha tu. Isim zahir ni isim ke apa? Ha tu. Isim zahir ni apa? Terawih yang tak ready. Oh, yang bisa baca lagi. Madalla ala musammahu bila qaidin kita. Benar dah. Bet, kau dah tahu tak apa dah. Bila qaidi al-ghaibati awin khitabi awit takallumi mana weh. Ke boarding ni yang ke tak ada. Ba boarding pemace. Tu. Te jumpa dak Yesus demo. Pia-pia, benda pia-pia. Dia jumpa orang mula Yesus. Dia bekna. Dia ngaji tak ada. Dia saleh. Tak ada juga. Tak ada piyah dah. Tak ada kena mula lagi. Dia bekna dah temu. Dia tengok. Oh, dia piyah-piyah. Mula Yesus ni orang bawa macam. Anak daripada Mekah tu. Aling tu. Dia mati pagi. Tak ada. Kita nak ngaji dengan babo. Kita Yasin pun masa tu. Ada mama ibu kita. Ya sudah. Maka kata dia rahimahullah ta'ala. Cuba tengok. Dia kata zahirin kisim yang zahir. Ini kismin fihi naibul fa'ili minal ismi zahiri. Itu nyata lah. Naib fa'il tu daripada isim zahir. So, wa mudmarin. Oi, mudmarun lah. Mudmarin. Nak baca mudmarun tu pun boleh kalau kira. Wa mudmarin atau pada zahirin. Atau pada zahirin. Dan kismin mudmarin. Ini kalau kira, sekira-kira mausuh pada zahir. Pada takdir sebab tak ni? Tak si takdir dah weh. Tak si takdir dah. Jadi kismin pihi naibun fa'ili min al-ismi al-mudmari. Isim yang diidmat disembunyikan dia. Mana isim domain? Isim domain isim yang nak kena tuwe nama tu. Nama domain ni nama yang nak kena tuwe dia tu kena lalu benda. Tak support isim zahir. Isim zahir kena tuwe nama tu tak nak lalu gapo dah. Support kata Zaidun, Zaid atau Baitun rumah. Kena dah. Oh rumah. Kena tuwe bagi nama tu dengan tak nak lalu gapo. Makanya tu, tu panggil isi zahir. Ada pun isi domain, nak kena tu ya, kena lalu lagi. Tiga cara. Tu ayat dah bau ni. Tak saya kecek lah. Isi domain dan isi zahir. Tu habis itu. Boleh dah? Boleh lagi? Padahal dah hari ni. Lepas tu esok tu kita nak habis dengan misal lah bak ni. Fazahiru nawu kaulika duribtu wa duribna wa duribta wa okay. Durib ay ukri ay betul nah duriba duriba zaidun nah duriba zaidun wa yukram okay duriba okay yudrabu yudrabu tak eh tak ada tengok tak ingat weh. Yudrabu Zaidun wa yukramu Amrun. Hey, okay. Okay.
Hak nak misah di madi lagi dah. Duriba Zaidun wa ukrima amrun. Hai kalau okey. Wa yudrabu Zaidun wa ukrima amrun wa yukramu amrun. Alhamdulillah. Mak ingat mata miah ya. Dia ingat. Pia ngapa siapa bak ni datik ni? Cuba akik tanya siapa bak ni dah. Atau lajak pun boleh akik tanya agak lajak lagi dah. Mati siapa adalah orang lajak pun mana siapa dah. Cuba akik tanya sikit nak tengok. So, hok ni ke? So, sore dah. Dua. Tiga, empat, lima. Ding tak apa lagi, Ding? Lepas mana? Tak menganggap basi lah. Maknanya, ya dia, yo kote ni. Kalau berarti, kalau tak ingat, berarti tak kote lagi. Orang yang kata, ngapa habis dah. Tapi lupa habis dah, berarti tak ngapa lagi. Mata jemiyah bila ngapa dikatakan ngapa sung apabila terlekat dinamakan orang tu ngapa. Sebab kita ngapa kerok eh ingat eh dulu ingat Yesus 30 ni lupa habis dah. Nama ngapa dah lagi. Tak panggil ingat. Tak panggil ngapa. Sebab tak ada ingat lagi. Tu. Deh banyak orang dah tu. Pak lelaki-lelaki ngapa tu. Mata ni berkat. Nak ngaji nahu. Kena ngapa mata ni. Sekurai-kurai. Tak ingat alfiah pun tak apalah. Alfiah tu kita buat. Gitu-gitu ya. Mudah-mudahan kalau yang ngaji sapa alfiah tu. Dia tak letih nak ngapa yang ngapa dah. Tapi sekurai-kurai mata jemiah nak ingat. So ke dalam nak ingat. Masalah ni ngapa. Selma ingat lagi. Mula lagi. Mula sekat anak dah. Tak usah tanya. Nyanya je. Orang lama sekat huruf ja. Mula insyaAllah. Boleh mula dah. InsyaAllah dah. Isin zahir nak isin domek. Nahu kaulika duriba zaidin wa yudrabu zaidin wa yukrima amrun wa yukramu amrun. Patuan mutmaru nahu kaulika duribtu wa duribna. Nyanya lah. Sampai akhir. InsyaAllah esok habis bak ni. Lepas tu nak nak bak muktada lah. Muktada khobar. Tu. Perak gihi ni. Patah awal. Doma awal patah belum. Okey. Tagi nak buat misah. Satu. Nak no datang misah. Yang kedua nak tanya kata misah tu PMO datang atau wazepo. Yang ketiga, patut nak bina majhulnya lagu mana? Tu. Hari ni nak dalam 7 orang. 7 orang ni. Ah. 7 kupuk belakang tik. Dah. Syarat kita gapo dulu? Kalau tak boleh jawab, baiklah. Nah? Bawa ni eh. Kalau tak boleh jawab, jatuh tu. Ke apa? Baiklah. Tak nak ngaji. Udah buka, udah oh. Tak so-so jawab tu batal. Syarat tu nasah. Tu. PMAD bagi Nasoro ni. Ni PMAD Nasoro. Lagi nak tanya. Nasoro Zaidun Khalidan. Lepas tu mudarat dia ni mudarat dia
mudarat dia. Lepas tu bila bina majhul bagi PMAD ni, kita buat dah dulu. Nusira. Hazza Zaidun Amir Khalid Gati. Nusira Khalidun, ditolong akan Khalid. Ini wakdah. Pia tolong. Tak seroyak. Tak se sebab apa tak seroyak? Sebab tak tahu ke? Sebab tahu dah ke? Sebab takut ke? Hak ni PMAD. Maka soalannya kita kata mudarat, lepas tu supa tu Khalidun juga ya bang. Kita nak tanya ke apa? Mudarat bagi nasara dati atau waze bak wapo. Yang kedua, cara bina majhul dia lagu mano? Tu. Tu ya, dua tu ya. Lepas tu misalnya lah nasara lagi qara'a. Kalau baca oleh Zaid akan kitab. Qara'a Zaidun Al-Qur'ana. Baca oleh Zaid akan Quran. Baik molek-molek. Kita nak bina majhul hak madi, namanya mudarat lalu. Lepas tu mudarat dia lagu mana? Ha, tu dua. Nazara. Tak usah nazara, dia kena ilah pula. Payah kadang-kadang dia. Tawafa. Zaidun Al-Ka'bata. Telah berpusing tawaf. Telah tawaf lah. Telah bertawaf. Kalau banyak tawaf lah oleh Zahid akan Kaabah. Duk tawaf pusing Baitullah. Tak ada tawaf Baitullah. Kita nampak. Tapi kali ni kita duk jauh. Kita tak tahu kata bio. Tapi tahu kata orang ya. Duk tawaf Baitullah tu. Tapi tak tahu kata bio. Tak usah sebut pak eh. Buat lagu mana. Mudarat dia. Hey. Fu fu bu fu we al ka'batu boh ke jutu tau ha boh ke tau tapi tak boh boleh boleh. Dua. Tiga. Akhraja.
wa akhraja. Akhraja Zaidun al-mala. Mengkeluar, membawa keluar oleh Zaid akan harta dia. Waktu beg duit. Kita nak ayat kata, dikeluarkan akan duit. Kita nak buat lagu mana? Mudarat dia. Siap. Dikeluarkan akan duit. So, 2, 3, 4. Istaghfara. Ada hal lepas dah ni, ni pun. Istaghfara. Khalidun. Khalid sama. Allah. Minta ampunlah oleh Khalid akan Allah. Istaf'ala. Bina maklum. Pakai tak ada. Kita bunyi kata astaghfirullah. Tak tahu tapi yang bunyi suara ya. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kita kata diminta ampun akan Allah. Tapi tak tahu kata piyo. Kita nak katakan no sini. Bina majlum. Majhul teka fa'imah ni. Mudarat. Madi dia dah raja Zaidun al-Hajara telah memusing oleh Zaid akan batu itu. Menggelak-gelak batu. Tak ada guling-guling-guling-guling pusing batu. Kita nak kata, dipusing akan batu. Tak tahu tak sewa yang kata Zaid pusing. Kita nak kata gana. Hah, tak lagi. Berapa dah cukup lagi? So, 2, 3, 4, 5 ni. Lima ni. Ni. Mudarat dia. Sogi. Mazik apa tak ada? Fa'ala, fa'ala. Fa'ala lagi. Qatala. Akhir sekali. Qatala. Zaidun. Khalidan telah perang dan bunuh oleh Zaid akan Khalid. Bunuh membunuh, telah bunuh membunuh, perang memerang oleh Zaid akan Khalid. Ha, sining eh nyanyo, tak leh. Kau tak leh. Kau ni bina majhul nyanyo kena tukar pula. Yang nak tukar.
Lepas tu gila biar tukar, tanya ilat tukar pula. Tak boleh royak. Sebab apa tukar jadi gitu? Qatala jadi qutila. Dia nak tukar dia gitu. Pian boleh royak tak? Kena tukar dia qutila. Qatala nak tukar dia qutila. Pian boleh royak tak? Pian boleh royak nawi nasi kabus bukuh ni. Eh? Boleh tak? Ambil orang mula-mula dia. Tak. Alimah. Alimah ya'lamu ilman. Alimah Zaidun. Al. Al-mas'alata. Telah mengetahui oleh Zaid akan masalah itu. Kita nak kata diketahui akan masalah itu. Kita nak buat aguan. Lepas tu mudarat dia. Ha, beh, situ. Nak tujuh lah. Nak orang tepi mak jahat. Nasara Zaidun Khalidan. Oi, hok ni jadi dah deh. Nusira Khalidun. Mudarat dia kita nak buat lagu mana mak? Mudarat bagi Nasara ke apa? Yang suru. Kita kata yang suru Zaidun Khalidan. Lepas tu kita nak kata ditolong akan Khalid. Kita nak kata ini sini. Yung. Asalnya yang suru dah. Asalnya yang suru. Lepas tu bina macam Dumma awaluhu yung. Wafutiha maqabla akhiri. Jadi yung suru Khalidun. Ditolong akan Khalid. Qara'a Zaidun al-Qur'ana. Telah baca oleh Zaid akan Quran. Kita nak kata dibaca akan Quran. Kita nak kata kan? Ding. Ni. Nak pergi dalam jahu sini. Kuri al-Qur'anu. Dibaca akan Quran. Domo awab kasra belum akhir kalau Pak Madi. Pa mudarek bagi qiraat tu gapo? Yaqra'u fa'ala yaf alu qira'a yaqra'u mudarek dia yaqra'u. Baca oleh zakat Quran tapi kita nak kata dibaca Quran juga sedang dibacakan Quran kita nak kata ini. Yuk patah mana? Patah lah akhir. Patah, dah pada patah dah. Ha, bakal kekal gitulah. Yukra'u al-Quranu. Dibacakan Quran. Tawwafa Zaidun al-Ka'bata. Telah banyak tawah lah ni. Atawadha fa'ala. Wabina'u li taksid. Lepas tu, ya ada lah. Mata bina ke? Ingat tak? Kadang-kadang yang misal dengan tawafa Zaidun al-Ka'bata ada mawwatatil ibilu. Yang mari dengar dua misal. Ay tiga. Tiga sah lagi. Sah lagi. Ghallaqaw. Tawafa Zaidun al-Ka'bata ditawah. Telah bertawah. Telah banyak musinglah oleh Zahid akan Kaabah Baitullah. Duk tawah. Pak kita nak kata ditawakan Baitullah kata nak eh. Tuwifa. Doma Allah patah beluk khid. Tuwifa. Kena kata ini tuwifa. Al-Ka'batu. Da'i Pa'il lah. Azhar Pa'il. Ditawakan Kaabah. Lepas tu mudarat dia. Yutawifu.
Mudarat dia yutawifu fa'ala yufa'ilu yutawifu. Bina majahu. Yutawafu. Buat lagu mana? Buat lagu mana? Cara dia. Doma awal. Pada doma dah ni. Tekat atas doma tu. Lepas tu patah belum pada akhir. Yutawaful Ka'bah. Akhraja Zaidun al-mala, mengkeluar oleh Zaid akan harta. Akhraja rung. Rung. Eh? Ukhrija rung kata. Domo awal nah. Kasrah ulul akhirah. Ukhrija. Alma almalu dari mana? Dikeluarkan duit. Kita mau tengok kenapa duit tu baik waktu baik dah. Daripada mari. Kita ukhrijal mal. Telah dikeluarkan akan duit itu. Akan harta itu. Pia waktu baik tak tahu. Tapi bawa tu baik maidah. Ukhrijal malu. Lepas tu mudarat dia lagu mana? Akhraja? Eh? Hai, hai, hai. Hai? Akhraja? Akhraja? Akhraja yukhriju. Kalau kharaja yak yakhruju tu. Gua ni tukar dengan sulasi tu. Akhraja pe sulasi mazid ke? Tak mau satu huruf. Akhraja yukhriju af'ala yuf'ilu. Kena dah tu. Akhraja yukhriju. Ikhrajan. Patut nak bina wajah huria yo. Yukhraju, dikeluarkan, sedang dikeluarkan akan harta. Ah, tu dah umat awal. Patah belum pada akhir. Pada umat dah ada tak apa? Istaghfar Khalidun Allah. Belakang tik. Puk belakang tik. Nik. Mana Nik? Nik kat mana? Syukri. Haa, we syukri. Ah, mak kita ada. Lagi mak pula mak. Demo. So, Thai dah demo tu. Istaghfar Khalidun. Cukri. Baca ina. Ustaghfir. Ha, ni kena pakai ingat teh benda. Ustaghfir. Jatuh ni dia turut. Ustaghfir Allahu. Diminta ampun akan Allah Ta'ala. Mudarat dia istaghfara, mudarat bunyi kena. Yastaghfiru, istaf'ala, yastaf'ilu, istif'alan. Istaghfara, yastaghfiru, istighfaran, istighfar. Bina majahunya. Hai. Ni ni ni, nak buat. Nak buat naik pahaya ni. Buat lagi mana? Ha, tu dia. Orang ni klik. Orang tu turut lah. Yus. Tak apalah dah. Yustaghfaru. Orang ni klik ke asal. Orang ni ada kek dah ya. Masa Allah PMID ya. Masa PMID. Ketemu lah insyaAllah lima tak izin. Lagi akan datang. Yustaghfarullahu. Diminta ampun akan Allah. Mak. Oh. Mak jujur. Orang lalga dah. Dahraja Zaidun al-Hajara, telah memusing oleh Zaid akan batu itu. Kita nak kata dipusingkan batu, kita kata ni mak. Buat apa ya tu? Duhrijal haja hajaru. Alhamdulillah. Mudarat bagi dahraja. Yudah riju. Mudarat dia. Dah roja judah riju dah rojatan. Oh ni kena ngaji mata bino. Yudah riju. Adik budak baru. Kalau dia nak ngaji, adalah YouTube. Tapi moleknya kita nak ada dengan buat bebek. Masa luar-luar
Minta ngaji dengan puak besar ngaji kota dulu dah. Minta. Bermin cerong ke? Tak boleh? Tak boleh kan? Tak boleh? Ha, judah riju PM mudarat. Kalau nak bina jauh mak? Yudah roju. Doma awal patah. Belum akhir. Dipusing akan batu itu. Tu cara PM Adi dan PM mudarat. Tak ada ayah boleh. Tu naik pa'e. Kalau era jadi naik pa'e tu. Yeah. Kalau kita temu. Oh, orang lain habis misal ya mari. Kenapa dia? Kalau kita jumpa PM bina majahu tu, cari naik PM belah-belah dah. Kerana bila bina majahu, mestilah kena ada naik PM. Kalau tidak ada naik PM, tak bina majahu dulu lagi. Dan kita geti kata PM tu PM mutaaddi. PM mutaaddi. Boleh kita cari Pak FPO eh? Orang juru. Tu dia. Dapat tak? Tu. Sebab tu dalam hadis mari ada kila ya Rasulullah, dikatakan ada orang kata, ya Rasulullah, orang tanya mari. PO eh you kata tu. Walau dalam hadis tak sebut orang kata pun, tapi kena cari ya temu pula. Kalau cari oh, ada setengah ulama yang sebut nama. Kena kepada datuk tu nama. Ya ada tu orang hok buat benda tu. Tu dia. Biar tu dah. Ha sekak tu kemudian kata fazahiru. Fazahiru kat tu dulu. Au kaulika duriba. Zaidun wa yudrabu. Zaidun. Tengok usana misa tu, misa comel lah. Bagaimana tak? Ukrima tu, domo lah awal. Awal domo sada. Akrama yukrimu, ukrimu. Lepas tu bina majuh buat ukrima. Domo tu orang panggil, domo yang kekal di atas kelak bahasa. Tak supong doroba. Tu, yo misa tu, ada pekdah yang ada tu. Kadang-kadang kita tanya, kena misa dua. Kenapa tak ada lagi ke doroba, duriba Zaidun. Pok mari tu ukrima. Ya ada dah tu. Dah tu. Dia nak isyarat gapo kepada kita tu. Ha wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kun huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad. Bismillahirrahmanirrahim. Kun huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. Bismillahirrahmanirrahim. Kun huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Allahumma inna nas'aluka 'uluman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma faqqihna fid din ta'in. Waj'al 'amalana khalisan li wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma awsin sawaba qira'atina ila ruh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشربنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة وآمن الروعات واغفر لوالدينا والأهل والإخوان والسائر خلاني وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة أمين ربي يسمى فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نرضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عند الحب وآله والصحب على والحمد لله في البيت والتناهي
hamdan katsiran daiman hamdan nasari subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin fi kulli lahzatin hamdana ala al khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati rabbana anfa'na bima 'allamtana ارزقن كل حلالا دائما واخلا انا تقيا علما نوظى بالخير ونفى كل شر واقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل منون والصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.